Satu-satu. Halo Nirva. Derek era. Nah, kau ni memang kau. Ah, tamre. Ini. Kanya. Ale me to gamle ka. Kotra goas nda kan dosen. Eh jangan sendak-sendak tena. Anda tak ada. Kalau anda jangan anda kacau pelaki mesti peke. Anda tak ada. Oleh sebab kita macam pun pun malu. Sudah. Kasale ya. Ayo dah mesti kasale kasale ya. Dia nak pasti aku kena bingung lah no. Dah pasti apa? Dia papa ini.